Bol tapi minta bol. Kalau situasi macam ni kena minta bol. Orang balik je kena minta bol. Okay, bagus. Rafieq dah pergi ke kiri kanan tu tak apa. Bagus. Ah itu. Okay. Okay, Rafieq collect a ball. Okay, go. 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 Press. Patut time macam ni kena press. Don't delay. Pump it. Oh, sayang bit. Okay. Take a ball. Ayo. Take. Where are you? Collect bit. Minta bit.